wacana yang kari kata kiri ini. Ini terang darah itu mati ke. Gua mesti buat apa lagi nanti? Ayah malih deh nama mantra itu terbeli belar. Jadi ada agan orang ni saja. Mungkin ama lalat tu. Kau dah kata kata kiri ini semua mati ke? Mungkin buta mungkin belar. Masa dekat kena dengan. Buta orang dikasih ni punya. Orang orang isbi di tali nama. Bulu anaknya belar balal leher ni kila kila. Nengah tu deh kolek kakak. Ayah sih ke ayah hiti ayah neti unah kila. Iya punya ayah sih ke kila. Kau dah kat kata kiri ni semua, tik mungkin buta mungkin villa, orang tu dek masa dekat kenapa dengan villa? Satu atak mungkin jodoh buta kata kiri ni, ya ada tarah ya lalat tu nanti. Kebaya malit mangan aku teh ayah hunting inno, tuh ame ayah hunting inno kata kiran end bagi gua ame ayah ni dikiye no. Mantap aku kemeja gini di lah ame ame ayah padu inno ayah hunting inno kita tuh mungkin kiu. Ikut par tu meba dia kui kila itu ni semua kila ame. Baik segiye deh ni. Kutre kalah pernah deh kira. Aja terai se. Hati ni masih anti mat, cuti buta lagi kira di bunai heita. Atau ni masih mula lagi, dewi dia lagi, luku buta lagi kira di bunai heita. Orang, yang kar darai kira macam apa deh mak? Nenek, mak kira nenek kar darai kira nang kira nenek bay. Madu kira orang me, sahdu tanya itu sebaiknya dia unai kan dah kardu la. Anggar wad dengi kah am heita. Ya lah kira ya pi awe, hati kerana deh patu bintuin kira. Kira me, oya ke. Mee Mohan kaya ni kau tu makam makel aku buta kira. Itu pasi kira mee, ya mee kan tak ada perasaan yang bela tino, ya penak tino kira. Itu pasi kira mee mee aku call lekat dengar kira, makam hans call keran lang kira. Itu pasi naya call lek kau ni mang hilang dah si tarung kos aranci agnya sir. Ni usik kira mama dekka mee mee semua waktu mana raksini indala katia kalal tino kira kira sir. Eke bat mungkin putar inno ada nenek itu segera itu kuteja kira, me hari ame api balan na, ko munat daru dina mohonda api game beluwa, nama dina honda api hada agar de balamu, hari gula awat pasi rasa, aku tapi ko ella dina, amma kalut nak kerana apa, gula hondi inno, kira tamai kiri, iya mang iya adu iya kolya kawa hawas, kira me Mohan Kumar ke kau tu kata kerana mang ko mang amma kata kerana, itu pasi kira putar adi kasani pane, orang na risbi di tali inno. Emi kita cuti buta kiu, liun dah, anu mesti api tiada liun dah, orang yang gula tapi tu liun gimana? Buta tiga kata am kata kerana mana? Mangi loko buta, dek mangi lama mesti tiga sendiri kata sih, gud kata sendiri. Cepi tiga kata kerana? Saya kali ngasa ni pun lagi kial. Baik tak, jika rak kita rindu buat. Yang best tau mungkin kita sih nasi. Abu kian, mana tu kian abu kian nanti. Ayo. ඇත්ත කෙටියෙන් දත්ත වැඩියෙන් සයිබර් අවකාශයේ කලබන උවත් සලකුණ News First YouTube channel එක අදම subscribe කරන්න.
News First, Janathawa Samaga.